of our semester kita dah go through. So kejap je, so pejam belik dah minggu ke-6. So untuk you all seperti mana untuk malam awal, so kita punya test 1 sebab untuk semester 1 untuk sesi 2021-2022. So you all know kita just continue pada week 1 sampai week 14 without break semester lah. So jarang-jarang selalunya ada break semester. So untuk this semester tak ada tiada cuti. So hopefully you all boleh synchronize dengan you punya job and assignment mana ada part yang you akan involve. Itu yang saya harapkan lah. But non-stop ni you kena awas ni lah. Be careful and struggle lah untuk ni. So saya mengharapkan tu. Okay, yang so bila nak masuk minggu ke-6 biasanya for sure lah seperti mana yang saya dah jelaskan di awal semester. So di subjek kita ada 2 methods for test 1, test 2. So untuk test 1 boleh dengar test 1. You boleh prepare lah. Okay, test 1 kita akan jalankan pada 29 November 2021. 29 November 2021 jam 9.30 pagi. Jam 9.30 pagi di bilik yang penting di hub di share facility lah, di share facility. Detailnya kejap berapa nanti saya maklum lah dalam group. So untuk makluman untuk you punya group okay, di Dewan Auditory 6 pukul 9.30 pagi. So hopefully orang kata terus masuk jadual lah. So masuk jadual untuk you punya ingatan. Okey, untuk pagi tu saya dah deal dengan Cik Safari. So memang orang kata pukul ni memang tak ada kelas kan. So hopefully boleh masukkan lah dalam jadual. 29 hari bulan 29 hari bulan. Ada beberapa soalan tak tentang test 1? Kita buat face to face face to face. Ada semua soalan? Kita akan buat face to face. Sir, yang test tu daripada chapter berapa sampai chapter berapa? Okay, tu tak apa. Nanti dulu. Okay, untuk chapter tu kita akan cover sampai next week lah. So targetnya hari ni kita selesaikan untuk mechanical system modeling. And then next week kita akan masuk kata block diagram, reduction for block diagram sampai dijangka sampai itu lah. So actually kalau ikutkan based our calendar lah, kita ada lagi 3 kelas lah. Hari ni, next week and twist after that lah. So 14, 21, 24 sebelum test. So di sini banyak bagi saya tak terkejar-kejar lah untuk session group C. Untuk group C saya tak terlampau kejar sebab cover pun sampai reduction block diagram saja. Itu actually ni dah the next subtopic. The next subtopic after mechanical system modeling. So bagi saya you all banyak masa dan selesa lah untuk buat 3 kelas So patutnya tak ada isu lah. You all contact and covered all the syllabus we covered in the test 2. So boleh harapnya tak ada masalah. So rancang perjalanan. So balik Audi 6 saya tak pastilah. So saya mengharapkan bila fizikal ni saya mengharapkan sebab benda ni norma baru kan, nak tak nak untuk pelajar-pelajar lah mungkin pada 28 hari bulan ataupun 29 pagi tu
Saya mengharapkan anda boleh self-test punya diri sendiri lah untuk COVID. Saya mengharapkan macam tu lah. Tak ada arahan tak ada arahan. Tapi better lah sebab kita nak berkumpul ramai ni. So untuk makluman, hari ni pun ada staff positif. Saya pula baru jumpa dia last week. Saya sebelum datang office ni, saya dah swab dulu. So saya pun masuk lewat tadi. So nak clear up lah saya punya status. So dah negatif. So saya better macam tu lah. Saya mengharapkan lah. Sebab saya sendiri maklumkan untuk test kit pun paling murah sekarang RM6.90 bila beli kat Speedmart kan. Ataupun kata average ataupun standard price yang kata dah control by government adalah RM19.90 atau RM20 lah. Saya rasa itu bukan amount yang tak ada isu lah. Cuma saya mengharapkan in case kalau better semua buat, itu paling the best lah. The second choice, mana-mana pelajar yang ada simptom, sama ada demam, batuk atau sakit tekak, itu memang wajib buat self-test sikit lah. Hopefully benda tu saya rasa saya tekankan lah bagi kita jumpa ramai-ramai. Dan detection dah ada kes belum? Itu macam ada dengar pelajar-pelajar kat asrama, ada yang tahu? Tak sure sir. Tak sure. Itu macam dengar ke dia tutup kes. Sebab pelajar ni saya yakin dah kat asrama masing-masing nak kata SOP tu bagi saya agak mustahil lah. Sangat-sangat mustahil. So dia punya impact seorang positif untuk dia kata distribute benda tu dalam bentuk agak macam fasilitas tu, possibility tu sangat-sangat tinggi ada. So kita ambil tiba lah macam baru ni di UiTM Seremban. UiTM Seremban dah berlaku. So memang ada 100 lebih pelajar terpaksa di quarantine dan dibuat test untuk swab test lah. So hopefully benda tu tolong ingat-ingat lah dalam kita sebab untuk subjek control, terus terang lah, saya pun agak kurang selesa dengan online. Memang tak nampak lah dia punya reaction, you punya muka, you punya body language sekarang macam mana. Adakah memang macam saya kata sebelum ni lah, you ada pelbagai bentuk, pelbagai posisi you boleh buat bila online. Baring online on pun boleh. Ambil tak silap sambung tidur, just masuk dah sambung tidur pun boleh jadi. Ataupun dah snap attendant dah kita sambung lah kita punya apa. So kau boleh jangan jangan meneruskan mimpi tapi teruslah mengejar mimpi. Bangun lah, terus bangun. Sebab subjek ni agak kritikal sebenarnya. Kalau kita by class boleh tengok reaction body language all, mata, eye contact. So benda tu adalah indikator lah untuk saya you all ni follow ke tak follow. Tapi dalam konteks beronline ni memang sukar, sangat-sangat sukar. Sebab tu nak monitor benda tu faham-faham sendiri lah. So tanggungjawab tu totally memang atas you punya sikap, attitude. Okay, attitude fully based on your attitude lah. Saya mengharapkan macam tu lah. So saya terpaksa mention benda ni sebab kita kau boleh tak nak ni lah, tak nak ada part-part yang sebab bila online ni banyak kemungkinan lah. Saya rugi kalau you all tak follow kelas ni itu betul. Sebab ini je cara kita. So untuk test memang kami plan untuk buat kata face to face lah. Memang sebab memang nak ni lah. Cuma bagi saya tu lah, saya ni just ingatan bersama lah. Mungkin 28 tu siapa yang ada gejala boleh kata contact tu lecturer dan better you buat swab test dan beli sertifikat buat swab betul ataupun you boleh buat TK ke ILEO ke atau pulang. Yang penting you kena buat lah untuk kita punya pencegahan lah. Okay, tu yang kedua yang kedua berkaitan test. Dan yang ketiga berkaitan lab. Lab sebab last week kita tak ada live session lab. So saya dah janjikan recorded. Actually
recorded pun saya dah siap itu sebenarnya, cuma tak sempat nak groupkan lah, nak mergekan antara segmen tu segmen. So nanti bila saya upload dia just ni, dan kemungkinan kita punya lab 3 akan dibuat pada minggu 8 lah. So minggu 6, 7 fokus lab 2, minggu 8 baru kita start lab 3. Okay, so hopefully you clear dengan benda tu. Tu lab lah. So dah settle tentang apa ni, kita punya kelas. Lepas tu actually punya test and the last for our lab. Okay, semua ada di ujung talian Semua sihat Semua sihat? Sihat, alhamdulillah sihat. Betul Alhamdulillah saja. Okay, sebab untuk hari ni tengok balik beberapa part lah yang kita akan go through. Sebab dalam video preparation session bagi tadi saya share, walaupun agak lama, tapi simple part ni saya rasa yang you all kena aware lah. Saya rasa itu yang lain tu saya rasa tak ada just dalam preparation session tu hanya banyak theoretical lah. So tak ada any soft problem yang ditunjukkan. So tak ada part yang menyebabkan matematik lah. So hari ni untuk you punya, kita punya kelas lah. So nanti boleh sebab benda ni menyebabkan matematik. So bila matematik for sure lah, for sure memang mengharapkan you all boleh cuba sendiri lah. So memang untuk grammar rule lah, untuk grammar rule saya rasa saya tak cover secara detail lah. Sebab saya mengharapkan you all dah betul-betul sebab untuk kebiasaan untuk kita punya subjek ni paling banyak pun just 3 parameters, 3 unknown parameters. So itu paling banyak lah, tak pernah lagi, walaupun grammar rules boleh sampai 5 tapi buat masa ni saya rasa tak ada lah, kita sampai ke 4 pun tak ada, jarang. So hanya 3 saja, paling ketika pun 3 lah, paling high, orang kata paling high lah. Okay, so itu part yang you kena aware lah. Okay, untuk hari ni kita just go through untuk mechanical element. So sebelum tu kita cuba review sikit lah, ada beberapa part yang boleh lihat balik kesesuaian yang sepatutnya boleh pergi lah. Masuk. Boleh nampak kan? Saya punya screen? Boleh sir. Nampak sir. Okay, kalau apa benda yang saya nak highlight untuk hari ni. So in the last our learning session, kita dah go through pada kita punya electronic circuit lah. So kita ada electronic circuit, itu yang last. Kalau tengok step yang kita dah buat kalau yang electronic circuit, first you kata develop ataupun kita find the equation
from the circuit. So yang lepas lah kita dah buat. Develop find the equation from the circuit. So paling basic kalau ada dua loop, you akan buat konsep sama ada kita guna KVL ataupun KCL. Okay, dah dapat equation. The next step yang kita buat adalah kita use Cramer rule. Cramer rules Okay, use Cramer rules untuk kita dapatkan persamaan ataupun relation antara input dengan output. Okay, input C, output R. Okay, itu yang kita dah buat lah. So kat situ kena aware lah kat mana dia punya input, sebab yang lepas walaupun dalam satu circuit kita boleh convert dalam pelbagai part lah. Dalam pelbagai part, maksud dia boleh jadi yang for sure memang dia boleh jadi antara output, sebab untuk transfer function apa yang kita buat adalah daripada nilai kita C, nilai kita punya output over R. So kalau tengok based on matematik ataupun kita elektronik circuit lah, yang penting you kena fokus pada soalan yang dia tanya lah. So there are many possibility. Walaupun same circuit tapi ada banyak kemungkinan, sama ada V out equal to V in ataupun V out ataupun I out equal to V in, ataupun mungkin boleh jadi IL pun over V in. So benda tu possibility agak, bagi saya boleh pelbagai. Yang penting you fokus lah kat mana cari. Okay, terus rule lepas tu, and the next ni yang kita step yang kita dah buat lah yang lepas lepas tu from the ni dapat kita dapat dia punya our result lah, maksud relation, get the transfer function TS. So kat situ barulah to convert pada T-domain. Okay, itu kita punya step untuk electronic circuit lah, untuk circuit. Okay, so kat sini mungkin dalam electronic circuit yang you kena aware, you kena noted adalah based on dia punya selalunya yang penting you kena tahu apa dia punya output ataupun dia punya output yang pertama dia kena alert apa output yang dia nak, dan yang kedua dia punya input pattern. So dia banyak, macam saya kata dah, kita ada ni untuk electronic circuit kita ada 3. Soalnya kita ada unit, step ataupun ada ramp. Lepas tu kita apa? So kat tengok, nanti you tengok balik ada 3 part ni sana. So kemungkinan dia minta cari soalan tu dia sama je. Mungkin V out over VI sama je, cuma dia tukar input pattern pun boleh jadi. Itu yang you kena aware lah. Okay, itu yang saya just kata rumuskan lah ni orang kata kebanyakan pelajar mungkin akan jadi confused lah, sebab bila nak dapatkan input over output, kat situ output C, so mungkin output dia maintain V out ataupun VC ataupun VL, tapi bila dia ubah dia punya input, so kat situ ada sedikit perbezaan lah, walaupun hanya melibatkan darab. Sebab kalau tengok sini kita faham lah, kita siapkan darab, so dia tak ada lah banyak perubahan kan. Tapi benda tu kalau in case kesilapan berlaku, benda tu akan menyebabkan you punya jawapan tak salah lah.
Okay, impulse, unit step dengan ramp. Impulse atau di impulse. Ni common lah. Common, there are 3 common signal function yang kita declare atau kita define dalam circuit. Okay, itu untuk circuit lah. Untuk mechanical pula. Okay, untuk mechanical step dia punya mechanical system. So, untuk mechanical system kalau circuit saya rasa dia hanya just elektronik lah, sebab melibatkan ni VIR saja. VIR saja. Tapi untuk mechanical system dia ada beberapa part yang selalu kita akan libatkan force. Apa lagi? Kita ada acceleration, kita ada displacement, and another one kita ada velocity. Okay, velocity, dan dia punya bentuk boleh jadi dua lah. Yang lepas kita dah go through sikit transitional, and the part is rotational. Kat situ yang kita mengharap kat situ mechanical saya rasa yang menyebabkan dia jadi agak tricky sikit, sebab dia ada two patterns, iaitu kita ada dalam bentuk linear, sama ada pasti X terbalik Y, atau yang Y kita ada rotational. Kat situ sebab dia melibatkan perbezaan kita punya free body diagram. So untuk mechanical system, the first step yang kita kena aware betul, method still sama, find the equation from the figure lah. Okay, from the figure. Semua bezanya apa? Kat sini kita guna dua benda lah, iaitu kita free body diagram, lepas tu ada Newton's law. Lepas tu yang kedua and yang ketiga saya rasa sama je. Sama je. Iaitu kita guna Cramer rules, betul. Kita guna Cramer juga. Nampak. Dan sekarang kita dapat dia punya transfer function. Cuma untuk di bahagian input kita tak ada pattern lah. Cuma tricky-nya dekat sini. Kat sini lah. So yang lepas kita dah go through yang lepas untuk elektronik. Yang lepas kita fokus pada kita punya impedance. Manakala untuk mechanical yang you all dah pergi adalah kita kita tengok dari segi sudut dia punya force. So untuk elektronik simple saja, hanya ada 3 saja. Iaitu kita ada R, kita ada inductance, and the last one kita ada capacitor. So untuk R kita ada, bila kita convert ke dalam bentuk Laplace, so dia adalah sama R. Untuk L kita tukar kepada LS, manakala C kita terus jadi 1/CS. Okay, itu untuk elektronik lah. Tapi untuk mechanical, kita ada beberapa perbezaan lah. Perbezaan yang lepas kita dah go through. Ada paling basic, kita ada tiga pattern. Iaitu ada 3 komponen. Sama juga macam elektronik, ada 3 juga. Tapi untuk mechanical ada 2 benda, iaitu kita ada, yang pertama kita ada kita punya translational, and second one is rotational. So first kita fokus pada bahagian ini lah, translational. So kita ada first, kita ada spring. Ya. So kalau spring saya buat macam ni je, spring. So next kita ada whisker damper.
damper, and the last one kita ada mass. So untuk translational ataupun linear, bila kita convert dalam bentuk Laplace, untuk spring kita just K saja, dia punya impedance je. Sama jugalah impedance bagi kata bagi force, sebab force dalam part kita ni, target kita adalah force. Sama juga dalam elektronik, target kita adalah voltage. Betul kalau tengok V equal to IR, so bila kita convert to our ni, jadilah IR juga. Untuk maksudnya dalam bentuk voltage, dia punya equation still same dalam bentuk T domain. Tapi bila dalam bentuk L dengan C, kita tukar lah. Daripada VL dia jadi SLIS. Manakala untuk kapasitif, VC equal to IS over CS. So dalam sebutan dalam voltage ini pula dalam force. Cuma dia punya parameter ataupun dia punya coefficient perkali tu adalah impedance juga. So nampak sama. So spring K, just the only one K. Untuk damper atau viscous damper, MVS. Ini adalah kata dia punya viscous lah. S sama macam inductance, nampak? Yang penting ni K dia same, dia single one parameter. Untuk damper semula macam inductance L, tapi dia FV. Untuk mass dia MS square. Dia lain sikit dengan persistent. Sebab ini dia ambil daripada F equal to MA lah. So A ni kita tahu dia adalah double differentiate by X displacement over TT but to the square. Okay, itu yang menyebabkan lah. Okay, ini di translational. Tapi untuk the next adalah rotational. So sama je. Maksudnya dia punya komponen yang ada sama lah. Sama. Spring, damper and mass. So sama je. So kita belum pergi lagi. Ni apa dia? Ni apa dia? Apa dia? Apa dia? Cuma untuk the main point yang saya nak highlight hari ni adalah ni lah. Mungkin kebanyakan pelajar akan jadi confused. Itu bagaimana nak buat free body diagram. Itu kemungkinan you akan confused lah, sebab macam saya kata lah, dalam last week saya dah tekankan, sebab ni first step. Bila first step salah, tu dia punya relation tu you boleh nampak lah. Ini starting dah salah, jangan tanyalah yang ni dengan ini. Confirm salah. Sama juga macam ni, KVL dengan SCL salah, you generate equation je dah salah. So dia punya effect, jangan harap lah you punya output ataupun substitution akan betul. Itu mustahil. So nampak tak relation tu kat situ ada dia punya tricky dan you kena aware. So sebab tu the first dan KVL dengan KCL ni bagi saya bukanlah kita nak ulang balik sebab you dah belajar. Cuma apa yang subjek ni just kita gunakan dalam bentuk S-domain lah. You dengar apa ni, suara saya jelas tak? Ke you dengar mesin? Dengar? Dengar dua-dua sir. Dengar dua-dua. Itulah masalahnya. Kita start kelas, tiba-tiba kat belakang baru dia start kerja. Rekod sekali dengan suara dia lah, tak apalah. Terima je lah Okey, kat situ yang ni yang you kena tekankan lah, free body diagram. Dan kebanyakan pelajar dia akan confuse kat free body diagram lah. Okey. Okay. Ini saya yang kita dah go to. Kita ada translational dan rotational lah. Okey, jadi untuk bila kita dah cover
kedua-dua elemen. So bila ada combination of both, so actually just ada satu untuk you punya, kita punya peringkat lah, kita cover sampai sini sajalah. Cover sampai sini. So untuk peringkat the next mungkin Allah akan lupa bila kita combine kedua sistem. Ini yang saya dah jelaskan. Yang penting saya terus pegang, you ingat ni saja. Sebab ini yang parameter ni ataupun coefficient ni yang kita akan implement dalam kita punya equation X domain ataupun lapas lah. Yang lain-lain tu tak adalah. Oh, makin kuat tak bunyi dia. Betul-betul belakang bilik saya ni. Sekejap Okay. Okay tu. Okay, sebab impedance ni adalah kita punya rintangan ataupun apa yang menyebabkan kita punya, kalau tengok sini kalau tengok sini you boleh nampak ni dia punya Z mass equal to Fs force times Xx. X ni adalah kita punya displacement. So kalau kita buat F equal to Xs times Zm. So itu dia punya kata equation lah. Equation sebab force ni seperti yang you dah belajar dalam fizik, dia ada banyak beberapa persamaan lah. Dan paling, saya rasa yang paling you all aware adalah MA. Itu paling saya rasa ramai tahu atau MA, ataupun kita ada juga kita punya dalam bentuk ni yang paling saya rasa paling kerap lah digunakan, force equal to MA. Kalau tengok based on kita punya SI unit, kita tahulah mass time acceleration. So mass selalu dalam bentuk kg, kilogram, and acceleration kita meter square minus tu yang ini dia punya SI unit lah. Tu yang you boleh tengok. Okay, ini yang the last week kita dah go through satu part. Cuma apa yang saya harapkan dalam bentuk kita nak melukis free body diagram, actually the simple way yang you all kena buat adalah you ambil dia punya mass, you just lukis dia punya mass, dan you boleh imagine dia punya what the possible force push to or out from the mass. Tu yang kena fikirkan lah. Tu yang you kena fikirkan. So apa-apa bila sebut free body diagram, first step you lukis mass dulu. Tu rotational punya part lah. Sama juga dalam rotational pun, still you can lukis dia punya body, maksud mass body tu berapa tu. Tu the first. Lepas tu you kena imagine lah, ataupun you kena kaitkan lah what the possible force kata push and come out from the mass. Ini last week kita dah discuss. Hari ni kita nak go through yang the second example lah, yang saya rasa belum kita bincang lagi. Okay, kalau tengok sini sebab soalan dia kalau tengok soalan ni, selalunya soalan dia akan bagi detail lah apa force yang dikenakan terhadap sistem tu. Betul, baru dia akan elaborate. Dia akan elaborate sikit the sistem, barulah dia akan ending dengan dia punya equation, equation. So kalau kat sini, kalau based on our example yang slide ni, dia terus arahan find the transfer function, dia terus attack kan. Cuma kat sini macam juga seperti mana dalam electronic circuit. Kita macam saya dah katakan tadi, you kena fokus apa dia punya output ni. So the same thing lah dalam mechanical system. So output dia, you kena tahu dulu apa output yang kita nak tackle lah. Dia sama juga, dia boleh pelbagai lah macam, tapi selalunya untuk output kita dalam bentuk move
ataupun displacement, pergerakan dia compare dengan force. Sebab selalunya force tu yang kita attach atau kita beri kepada sistem. Lepas tu feedbacknya kita akan tengok physically based on movement. Selalunya dalam mechanical system. Tapi dalam electronic system kita boleh banyak. Kita boleh I, kita boleh IR, kita boleh I1 ataupun boleh jadi IC, boleh juga IL, boleh juga VL, boleh juga BC, boleh juga VR, boleh juga VR1. So dia pelbagai lah. Tapi untuk mechanical system selalunya lah. Sebab bila sebut mechanical, kita kena tengok apa physical output yang kita boleh lihat secara langsung dan ukur. Ni kita fikir logik sebut mechanical system ialah kalau elektronik tak apalah, dia ada banyak parameter yang kita boleh kira. Makin kuat pula kan. Depan bilik saya betul ni. Tu untuk elektronik lah. Sebab dia banyak parameter yang kita boleh kira dan kita boleh dapatkan. Tapi untuk mechanical, so the only one parameter yang kita boleh nampak secara langsung adalah displacement. So untuk betul. Mechanical. Benda yang selalunya input adalah force. Kalau output adalah displacement. Jarak. Displacement ni jarak lah. Sebab itu je parameter yang kita boleh baca dan kita boleh ukur secara langsung. Force nak ukur, boleh ukur force, output force. Dia dah masuk dalam kita punya perkiraan function. So output maksud dia kalau sekadar cari force terhadap body, baik better kita guna kalau sekadar force baik kita just guna free body diagram dengan Newton law yang kita dah belajar tu. Newton law di mana any force that push ataupun attach to the body, the total force kat arah satu bentuk dia akan equal to zero bila dia bilang kat static. Itu Newton law baik guna ni saja. So you tak perlu nak cari transformation. Kalau kita nak kata output tu dalam bentuk force, boleh faham so kita kena fikir logik lah. So dalam bentuk mechanical, logik yang you kena pegang yang kita boleh ukur betul lah, memang displacement, jarak ataupun jarak lah, so dalam bentuk meter. Itu memang force. Tapi force ni sebab apa? Force tu sama ada kita yang berikan ataupun kita letak satu barang yang kita kena push terhadap sistem tu pun boleh juga. So dia ada banyak kebalikan lah. So force ni kita boleh gunakan sama ada kita punya physical body ataupun kita yang guna ada tepat lah untuk kita kenakan dalam sistem. Itu yang saya rasa untuk mechanical tricky dekat input dan output dia tak banyak. Sebab memang ini je lah yang kebanyakan sistem kita kaji. Input force, output displacement. Compare dengan electronic circuit, dia boleh pelbagai. Tapi untuk mechanical dia senang sikit input output, selalu macam itulah. Tetapi critical partnya adalah ni lah. Tapi boleh diagram. Contoh yang kita nak highlight hari ni adalah contoh kedua lah yang kita dalam slide kita. First kita target dulu. Target survey kat sini nampak. Dia dah guna satu the same part lah, iaitu field distribution XOS over XI. Ni yang you kena pegang. XO over XI. Saya cakap tadi dalam mechanical kita ada force ataupun displacement. Cuma bila ada dua parameter ni, kebarangkalian untuk dia jadi input dengan output tak banyak lah. Sama ada input dia force, displacement
input displacement output. Cuma macam cakap je lah, kalau force tu jadi macam baik kita buat Newton law lah, tak payah nak buat apa ni motion. Tapi yang you nampak dua benda ni biasalah. Biasanya akan kemungkinan. So untuk example pertama kita dah tengok yang ni, force. Example kedua ni dia tengok input berapa dia nak. Okey, ni mudah kata ni adalah berapa jarak yang terhasil lah. Sebab jarak terhasil selepas kita kena force. So for sure lah XO minus X1, XI mission. Itu yang dia inginkan lah. Okay. So kita tengok pada the first part. Okay. For the spring mass system. Okay. The spring mass, so kita ada dua elemen, iaitu dua komponen, spring and mass. So ni spring and mass. So ingat the first part yang you kena aware adalah kat situ dia bagi hint the mass move to the left. Okay, mass move to the left. So dia ke kiri. Dia ke kiri. Dia ke kiri ya. Kalau tengok di sini dia bergerak ke kiri. Cuba initial text off. Pause to follow. Okay. Ini dia yang dia maksudkan lah. Cuma apa yang you all kena aware. You all kena aware. Kat sini kalau tengok kita punya part lah. Kalau kita buat free body diagram. So kita lukis balik mass. Biasa memang dilukis mass. Okay. Kat sini dia mention the mass move to the left. Dia bergerak ke kiri. Bila bergerak ke kiri dan kita tengok XO ni adalah kita punya XO adalah nilai awal, kalau X1 adalah nilai akhir. So dia tarik dia tarik ke kiri lah, dia tarik dia merenggangkan dia punya X. So satu part yang you all boleh imagine lah. Sebab kita tarik tarik sebab kalau tengok sebelum ni kalau kita tengok lah dalam kita punya ni, sebab example ni jadi sama dengan saya punya slide lah, cuma dia punya definition tu lain sikit. Dia tak ada ayat ni, sebab dia punya bila ke kiri dia ke sana. Mungkin dia punya wording ni sebenarnya ke kanan, sebab sepatutnya dia compress. Benda saya compress, dia compress. Ataupun boleh jadi dia punya, sebab kalau tengok sini spring ni dia tak attach kat mana-mana, dia seorang je. Ni pun sama. So dia macam dia terbujuk kat luar je lah. So tapi dalam keadaan statik lah. Tapi bila kita menarik, okey, mudah katalah tak ada spring sini. Kalau contoh macam pen ni lah, pen ni bila saya tarik you tak nampak dia regang, betul? So you tak nampak lah. Ataupun kalau ada objek yang kita ikat antara pen dengan objek, so bila saya tarik pen, objek orang kata continuously atau immediately dia akan move. Itu kalau batang dalam bentuk pegun ataupun orang kata dalam bentuk fizikalnya dia tegak. So dia tarik sekali. Tapi spring ni dia boleh compress. So bila kita tarik, dia tak terus objek tak terus move immediately. So maksudnya apa? Kita tarik sampai okey, ni first ni orang kata dia punya initial condition lah kat sini. Okay, asal kat sini. Tapi bila kita tarik, dia dah berubah. Tarik. Mungkin sampai satu peringkat baru objek ni bergerak. Betul. Sampai satu peringkat baru objek ni bergerak. Sebab regangan tu dia dah sampai dia punya K tu, dia dah menyebabkan mampu untuk dia menarik objek. Kat situ yang you kena aware lah. So maksud dia apa? Maksud dia kalau pegun punya barang kita tarik, objek terus bergerak. Tapi sebabkan ni spring, so bila kita tarik,
dia akan meregang dulu pada satu X1 tu, the final sampai satu XI tu barulah dia bergerak. So kita nak ukur lah. Nak ukur berapa jarak ataupun menyebabkan dia punya mass tu boleh bergerak. So kat situ kau tengok kita punya reaction. Okay, kita punya reaction. Sebab kita tahu force spring adalah K. Kalau kita ni kita kira kita punya ni lah. So kalau spring adalah kita punya K, KX1 lah. Itu paling 4. Dan the one K. Dia punya acceleration. Acceleration adalah ke sana. So kalau tengok kat sini, kita punya part sebab kita narik ke sana. So dia punya acceleration adalah kalau tengok sini dia ke sana lah. Itu adalah kita punya mass ataupun m². Okay, itu the first part yang you kena. Cuma kat sini x ni adalah perubahan. X ni adalah perubahan berapa total x1 lah. So dia mungkin asal kat sini, mungkin the last kat sini. So ni ni. Contoh tiba kat sini barulah objek tu bergerak. Maksudnya apa? Ini adalah kita punya x1. Ini adalah perubahan x. Perubahan x. So kalau lepas tu kalau nak selamat, tak perlu kot kita buat x. Mana saya punya ni? Saya tak letak x1, letak x saja. Perubahan x. So sebab mass bergerak ke sana, so dan kita dapatlah kita punya persamaan. Itu kalau tengok pada diagram ni, sebab ingat force ni bertindak ke atas spring. Force ni dia bertindak ke atas spring, dia tak bertindak direct atas mass. Sebab tu tak ada force kat sini. Tak ada. Compare dengan example 1, force memang direct ke atas mass. Betul. Kita tarik mass, betul Faham atau tak faham? Nampak Untuk free body diagram ni, apa yang you boleh nampak, M dia betul. F tu dia bertindak balas secara langsung terhadap M. Sebab tu Adam equation ni ada Fs. Sebab free body diagram kita terus tackle kepada mass. So, untuk soalan ni pula, dia tak force kat sini. So dia tak berhubung langsung dengan mass. Sebab tu dia tak ada Fs. Boleh faham? Boleh sir. Okay, boleh. So kalau ikut equation ni, sepatutnya F spring plus F mass equal to 0 lah. Kalau tengok di sini, sebab saya lupa nak tambah slide kat sini. Gambar tu. Sekejap Okay. So, bila saya lukis mass, so satu kita ada force Kx, delta X lah. Delta X. Dan N1 kita ada MA lah. Kita punya acceleration yang bergerak, dia bergerak tu kan. So tak perlu kita lukis sebab selalunya dia sebab sini saya tak tukar dalam bentuk Laplace transform lagi. So hopefully you jangan confuse lah. Sebab selalunya untuk memudahkan you all, dia terus lukis body diagram terus ke dalam Laplace transform. Contoh saya buat macam ni, MA kan.
FA macam tu. So tapi dalam Laplace transform dia kena lukis macam ni lah. Ni kita punya M, kita ada K X S, K X S S, and then one kita ada M S squared, S squared S, S S, okay, X X. Okay, inilah transform, inilah bentuk inilah biasa. Okay, kat situ yang saya kata tadi, kita ada spring plus kita punya mass equal to 0. So spring kita tahu KXS plus M S squared XS equal to 0. Okay, kat sini apa yang saya nak highlight, sebab XX tu, okay, XS tu equal to apa? Tu soalan lah. Soalan yang you kena apa ni define. Sebab tengok sini. Okay. X adalah dia punya, kalau perasan XT adalah dia punya displacement, pergerakan ni lah. Pergerakan. Maksudnya X ni pergerakan arah ni. So displacement ni ada arah dia. Ada arah dia. Mudah kata bila XT tu adalah final minus initial. Dia ada sebut displacement itu biasalah. Sebab tu kalau you kira laju ada apa ni? Jarak final minus jarak initial divided by time final minus time initial. Ini orang kata standard formula dalam matematik lah, dalam fizik. Sebab kita sebut displacement dia adalah satu unit yang ada arah. Boleh masih ingat lah. Okay, ni XT So XT ada dia punya part lah, ada dia punya part yang you kena aware. So kat sini, okay, so kita kena define lah, kena define berapa dia punya jarak, berapa jarak. Kalau tengok sini kalau dia dah buat satu equation xt equal to xi, sebab sini dia guna x1, ni dia guna xi. Sini benda yang sama lah, final lah. Final minus origin. Tu lah, saya pun confuse. Ada yang guna XO tu adalah origin, ada yang guna XO tu output. Yang confuse pula. Selalu origin lah, asal. Titik asal Yang penting sebut saja XS, dia kena final minus initial. Tak kisahlah nak guna origin ke, nak guna output ke, nak guna input ke. Kadang kita biasa guna input output. Bila guna input output dia jadi biasa output over input lah. Tapi dia jadi macam sebab tadi kalau tengok dia guna origin xi x1 minus xo. Ini origin lah. Sebab dalam fizik XO tu kadang-kadang kita nak define macam TO. Kalau cuba sedengan, TO adalah T origin, T kosong, T ketika kosong maksudnya asal lah, equal to T final. Biasa macam tu lah. So you kembangkan lah. So XS tu yang you kena define, iaitu kita punya X adalah asal kita adalah X. So kita masukkan persamaan lah, X final minus XI plus M squared sama juga XF minus XI equal to 0. Itu dia punya part. Cuma kalau tengok kat sini, kita punya persamaan. Kalau tengok kita dah ada dua ni lah, dua item, iaitu kita ada XO dengan kita ada XI. Kita ada XO ataupun XF dengan XI.
kena confuse kita XF dengan XI. So you just divide lah. Cuma kat sini kalau kita boleh boleh tengok balik MS squared tu kan, MS squared. Okay, MS squared. Okay, kalau tengok sini kita punya equation. Okay, ni saya tak ada isu yang you nampak, cuma kat sini lah. Okay, kat sini ni adalah bentuk hal laju. So hal laju bila convert dia akan ambil titik final sajalah. Dengan anggapan ketika displacement kita anggap nilai sebagai kosong. So, maksud dia kalau kita anggap nilai initial ni kita anggap kosong. Kosong. So maksud dia kedudukan asal dia kat sini memang kita anggap dia xi lah kosong. Cuma bila dia bergerak dia ada nilai x. Tapi untuk spring ni kita ada xi. So xi tu adalah kita punya, ni guna xf minus xi initial dengan final. Dia guna xo ni origin, yang asal kat situ. Tu yang menyebabkan dia pening. Okey. So kat situ kita boleh anggap bahawa fokus dia punya equation tu adalah pada x pada x silap xi ni ada value sebab xf yang tak ada value. Sebab apa tak ada value? Sebab ketika tu kita punya ketika xf so mass tu dah kata dia bergerak, dia terus stop lah. So kat situ nilai yang dia akan cancel out lah. Sebab pecutan bila saya tarik dia statik, tapi bila sampai satu xf dia akan tertarik, lepas tu dia akan berhenti kan. Berhenti. So kat situ pecutan akhir tu kosong. Lepas tu dia cancel out lah. Dia cancel out, lepas tu kita ambil initial punya part. Kalau itu yang you all kena aware kat situ lah. So kat sini dia ada beza lah tadi dengan kita punya ni, dengan spring. Sebab spring ada dua parameter. So bila ni kita cancel out, dapatlah kxf minus kxi minus ms squared xi equal to 0. So xi ni adalah equal to initial ataupun origin. So kat situ tengok balik pada persoalan, iaitu dia minta transfer function dalam sebutan xo. Xo ni adalah kita punya, tengok soalan xo over xi. Xo over xi. Xo over xi. Sebab tu saya buat ni, saya beranggapan saya ambil pegangan ni lah, the mass move to the left. Cuma bila tengok anak panah, tu yang jadi macam pening sikit. The mass move to the left. Sebab sefaham saya, kalau kita tolak dia akan compress. Itu betul lah. Betul. So kita align balik dengan dia punya ayat. Cuma tak align pula dia punya statement. Betul lah. Dia punya statement tu jadi confused. Sebab tu dalam sebab actually nota ni ambil nota lama. Cuma macam saja, kenyataan ni tak ada. Tadi pun bila saya buat macam agak confused lah statement ni. Kenapa dia ke kiri bukan ke kanan. Sebab kalau you boleh fikir, kalau force, kalau tengok anak panah cukup lah.
suka nak tengok anak panah saja. Sebab bila tengok XO over XI, sepatutnya ini adalah output, ini adalah input. Kontra lah dengan saya punya statement tadi. Sebab saya kata tadi XI ni adalah origin ataupun XI ni adalah initial. So kalau tengok tadi initial origin manakala FXXF equal to kita punya, kalau tengok dalam kita punya adalah XO kalau tengok dalam kita punya ni dalam kita punya ni, sebab sekarang ada dua statement yang berbeza lah. Sebab satu XI, kalau ni initial, ini last, baru betul lah anak panah ni betul. Anak panah ni betul, dia press, dia akan ke kanan lah masuk ni. Tapi dia akan kontra balik dengan statement kat sini. Hopefully kita clear. Sebab tu kita hari ni cuba you all nampakkan lah. Sebab untuk spring ni dia ada part yang you kena faham betul-betul lah. Sebab nak kita apa-apa, you nak buat free body diagram adalah based on logic. Kita fikir secara logik. Sebab tu yang you all kena aware lah. Kalau tolak, sama je, konsep sama je, tolak, cuma arah ke kiri kanan. Cuma sebab yang jadi isu kat sini untuk soalan ni, dia punya anak panah lah. Anak panah. So kalau tengok sini, dia ke kanan dia bukan ke kiri. So dia punya part lah. Tapi tak apa. Kalau kita fokus pada kita punya soalan ni, kita selesaikan lah. So kat situ kita dah ada, sebab dengan anggapan XF tu adalah, sebab ni final, betul lah XO. So kita boleh factorize. So yang XI tu pergi ke sana. KXF. So KXI plus MS square XI. So kita dapat XF over XI equal to, so K XF ni maintain. So yang ini kita factorize, so dia akan jadi macam ni. Dia macam pelik lah ni. Plus MX square over K. Over K. So nampak kalau ikutkan persamaan ni selalunya numerator lebih kecil compare dengan denominator lah. Maksud dia bawah lagi banyak pada atas dia punya ni equation. So ni saya ambil ini sebab kita ambil kira dia bergerak ke kiri, dia bukan bergerak ke kanan. Cuma kalau bergerak ke kanan jenis statement tu je lain lah. So kat saya nampak you boleh tengok kat sini, bila bergerak ke kanan dia terbalik. Maksudnya ini adalah output, ini adalah initial. Cuma statement ni yang membuat kita confuse lah. So sebenarnya kalau kita buat balik tak masalah pun. Cuma kita just cancel out sajalah. Maksud dia K ni dia akan cancel out in term of direction saja. Cancel out in term of direction saja. Yang lain tu tak ada masalah pun. Ni. So kat situ kalau kita buat macam ni, macam ni lah. So sama je, cuma terbalik lah. Itu kita punya XO. Ni XO, yang ni pula SI. Itu baru betul. Ini saya, tadi kita buat tu kita ambil kira dia bergerak ke kiri. Saya pun tadi saya dah confuse sebenarnya. To the left. Ikutkan logik memang tengok anak panah dia akan bergerak ke kanan lah. Bergerak ke kiri. Okay. Tu dapatlah, jadi sama je. Nanti dia akan dapat kalau kita guna kaedah ke kanan dengan anggapan XO tu adalah output, XI tu adalah kita punya input. So dia akan dapat terbalik lah. Maksud dia punya ni X. Sebab tadi kita buat ni dalam bentuk ni X final kan. Jadi dia punya sebutan tu akan terbalik. Okey, itu dalam bentuk. Okey, beza example 1 and example 2 you boleh lihat kat sini. Kalau example 1 dia punya force, output force direct to the mass. Sebab tu dalam persamaan ada benda ni. Tapi untuk example 2, external force dia indirectly kepada mass. Sebab tu dalam persamaan dia
tak ada pun fs. Maksudnya apa ni x. Ya sila. Kan mesh tu kan dikompres, kita tarik ke kanan kan. Betul. Dia kita compress spring. Okey, lepas tu dia tulis statement tu the mesh move to the left. Maksudnya kalau kita lepas tu mesh tu akan ke kiri lah sebab dia berdasarkan spring tu. Macam mana? Kan mesh tu kita tarik kanan, kompres kanan. Spring tu kita kalau tengok direction tengok direction tu dia ke sana lah. Okey. Maksud dia Contoh, teruskan. okey, kan kita tarik kan kompres kanan. And then kita kalau contoh kita lepaskan, mesti mesh tu ke kiri. The mesh move to the left. Maksudnya dia akan gerak ke kiri lah kan sebab dia bergantung pada spring tu. Okey. Itu kata sekarang dia punya part kata kat sini sebab saya tengok anak panah tu. Sebab when the spring is compressed, mungkin sebab kalau compress sebab okey kalau tengok sini dia punya initial force ataupun dia punya part force tu kita perubahan tu kalau tengok kat sini dia tak jelaskan kat mana dia punya fs. Maksudnya yang menyebabkan dia bergerak. Maksudnya kalau contoh dalam example 1 kita nampak lah dia punya force yang bertindak ke atas sistem adalah ke atas M. Cuma kat sini kalau tengok pada sini apa yang kita boleh nampak, okay, based on kita punya statement yang dinyatakan dalam soalan ni, the mesh move to the left. Maksudnya force tu ataupun dia tak ada force, cuma dia nak mudah kata macam kita ni lah, kita ada XO dengan XI. Ini adalah kita punya maksudnya dia punya initial dia punya initial adalah dekat mungkin kalau duduk sini sebab anak panah dia tu mengarah ke kanan. Ke kanan. So maksud dia mudah kata spring tu dikompres lah. Spring tu dikompres. Kalau tengok kalau spring compress dalam kalau ikut force yang berhasil Kx tu sampai satu peringkat dia punya max, dia punya K tu, value tu dia akan mampu menggerakkan M. Patutnya dia akan bergerak ke kanan lah. Dia bukan bergerak ke kiri. Sebab kita compress kita compress sebab tu akan bergerak ke kanan. Itu yang part yang sepatutnya berlaku lah. Kalau tengok sini ini kita punya output, ini adalah kita punya input. Asalnya kat sini, asalnya bila kita compress macam kita compress ni spring, dia compress asal kat sini, so dia dah bergerak ke sini lah, baru benda tu bergerak, maksudnya mesh tu akan bergerak ke kanan lah. Boleh? Jadi direction tu kena ke kiri ya? Direction tu macam ni lah. Macam ni. Sebab dia atas spring, so kita punya initial X tu kalau orang kata kalau lah kita boleh ukur, orang kata selalu letak tape kat sini. So ni kita label X initial. So bila kita compress, dia kata when the spring is compressed, so dia punya jarak dia kat sini dia buat macam ni lah. Maksud dia dia punya jarak sampai sini barulah ni kita punya XO open last. Maksudnya sekarang kita nak cari relation berapa jarak yang menyebabkan, maksudnya dia nak cari ratio antara jarak final per jarak initial yang menyebabkan mesh ni boleh bergerak lah. Sebab kat sini kita nampak maksudnya daripada statik dia boleh menggerak. Sebab sekarang kita punya fokus di sebelah kiri ni adalah apa ni, kalau dia tengok di sebelah kiri ni adalah
force spring. Mana yang di sebelah kanannya adalah force pada mass yang terhasil lah. Sebab based on from Newton second law, tenaga tu tidak boleh dihapuskan. So apa yang berlaku sebelum equal to selepas. So buat masa ni sebelum dia compress, so ada daya yang terhasil. So daya tu mesti di transfer ke dalam bentuk lain lah. Sebab tu ini adalah sebelum. So ni sebelum dia bergerak, itu ada pressure lah. Manakala ni adalah selepas. So selepas dia akan move lah. Sebab tu kat sini ada acceleration, dia bergerak. Itu maksud dia. So dia akan bergerak ke kanan lah. Kalau bergerak ke kanan, direction tu hanya ubah macam ni saja. Cuma tadi kalau tengok, sebab kalau tengok sini, kalau tengok soalan pun kita tahulah XO ni adalah output. Ini adalah titik asal. Titik final. Titik final lah. Manakala XI adalah initial. Ini adalah initial. Manakala ini adalah final. Itu maksud dia betul lah, compress. Compress. Okey, boleh? Sebab kita akan lihat satu contoh. Satu contoh yang lebih. Kalau tadi dia free, maksudnya kalau free body diagram tadi dia tak ada apa-apa kat luar, so dia tak ada daya force bertindak keluar lah. So kat sini ada satu lagi daya, fundamental force spring. Beza yang tadi adalah hanya ada ni saja, mesti damper lah, tak ada damper ni. Itu saja yang membezakan dia. So yang menyebabkan initially ada daya lain yang telah bertindak ke atas body ni lah. Ni maksud dah ada daya lain menyebabkan dia statik lah. So kat situ kena fikir lah. Kalau di sini, okay, ni adalah free body diagram dia. Okay, ni yang saya rasa untuk first part kita dah tahu. Okay, the net force tending to accelerate the mass is F equal to Fs minus Fd. Okay, Fs equal to Fd. Maksud dia daya bertindak ke atas mass ni yang menyebabkan dia statik adalah force yang terhasil ni confirm Fs adalah spring minus Fd sebab dia different direction. Okay, different direction lah. So kalau tengok sini, kalau kita buat free body diagram pun, kalau tengok sini sama lah soalan dia. Okay, ni dah stick initial, ni ada xi initial. So kita compress sampai xo, ni contoh lah kita pergi sini. So sampai jarak ni barulah menyebabkan ma tu boleh kita statik lah. Okay, kalau tengok sini, okay, ini adalah kita punya spring, punya force. Ini adalah movement yang terhasil, and yang the last adalah dia punya viscous damper. So kat situ bila kita tolak, the one spring akan compress, lepas tu dia akan bergerak sampai X final, dia akan statik balik. Dia faham kan? Kita tolak, kita compress spring, so asalnya M akan statik. Okay, sampai satu peringkat dia akan bergerak, sampai tu dia bergerak, tapi sampai XO dia dah M akan statik. Maksud dia ini plus ni dah equal to ni, so dia akan statik lah. Itu dalam rumus apa yang Newton second law lah, maksudnya kita dah tahu. Untuk free body diagram, equation ni dalam dia dah statik. Maksud dah asal kita give the force, the final part dia akan static back. Asal static, lepas tu kita give the pressure, dia akan at the same time dia akan move sampai XO, mass atau kita punya sistem akan kata static back, dia akan berhenti kat situ. Menyebabkan kita tahulah, kita tahu spring plus MA dah equal to viscous damper punya force, sebab dia dah tak bergerak. Itu secara umumnya kalau boleh tahu, yang boleh nampak. Okay, boleh
satu part lah, satu part yang kita boleh tengok. So kat sini kalau tengok mass kita, so kita ada apa ni, FV, apa ni, FV untuk kita punya ni part XSX. Lepas tu kita ada MA ataupun M square X, M MS square XS X, dan N1 kita ada kita punya spring lah, K X S. Okay, so kat situ untuk spring ada different parameter lah, iaitu kita ada perubahan X, apa dan jarak main. Okay, kat sini kita punya tu yang pertama dah. Yang kedua kita punya apa ni, M kalau tengok kat sini maksudnya kalau you buat M S square XS plus KX S equal to F V S XS. Okay, ini masih dalam sebutan XS KXS. So kita tak belum, kita boleh elaborate lagi, lebih detail. Lepas tu baru kita tahulah kedudukan setiap apa ni, static dengan ketika initial dengan final. So kalau untuk XS kita tahulah dia punya pergerakan dia, kita akan ambil berapa je lah, sebab perubahan untuk pecutan dia akan ambil final minus initial. So initial ikutan 0, sebab tu kita nampak output. Untuk X ni kita dah terus ambil output terus siap, sebab kita punya initial tu ikutan 0. Cuma kan X tu kita tinggalkan dalam bentuk sebutan XI dengan XO. Untuk whiskey damper pun sama, sebab dia melibatkan pergerakan lah. So kat situ kita just convert ini jadi XO, ini you kena dalam bentuk perubahan lah, sebab spring dia ada regangan dengan mampatan. Itu yang membezakan lah, menyebabkan ada perubahan displacement. So kena ada kedua value lah. Tapi untuk apa ni, mass dengan damper, kita terus ambil dia punya titik akhir lah, dengan anggapan bahawa dia punya XI tu equal to 0. Okay, satu part. So bila kita rearrange balik, ni saya ambil dari Free diagram Saya equation ni saya ambil direct dari Free diagram. So S square XO plus K saya terus buat. Dia punya perubahan adalah X. Apa ni, dia punya, okay, tengok dia punya jarak. Sorry, dia punya direction. So kalau tengok direction dia, kalau kita ambil kat sini XS tu, so kita tahulah kita punya part, kat sini the final adalah perubahan dia adalah XO minus XI equal to FB S XO. Okay, so you boleh rearrange balik dan factorize, itu dapatlah kita punya persamaan transfer function. So ini actually you boleh gunakan untuk kita lukis diagram. Ini kita punya input, ini adalah S, ini adalah S. So K over MS square Fs plus K. Ini kalau kita nak apa ni, simulate dalam kita punya MATLAB, dengan anggapan CS adalah kita punya XO divide by XI. Okay, itu in term of translation. Saya rasa untuk dalam buku pun ada banyak contoh sebenarnya. Dalam buku, kita punya buku apa, reference, main reference kita lah, dalam buku Control System Engineering yang by William International Edition tu, yang tebal tu lah. Ada actually banyak lah contoh yang you boleh buat dan lihat. Buku saya tak pastilah
So copy ada tak ingat. Cari ikut. So benda tu sebenarnya banyak contoh-contoh yang sama ada dia lekat dinding, dia lekat ni kita cerita pasal tradisional lah. Dia banyak contoh yang dia boleh gunakan lah. Okay, untuk rotational saya rasa konsep dia tak banyak beza. Dan rumusan translational dengan rotational, benda tu telah disedangkan dalam kita punya pre-class session lah, yang saya dah share video tu 20 minit tu. So dia dah buat satu table dan dia dah compare lah antara kedua-dua sistem, antara rotational dengan translational. So benda tu you boleh tengok lah. Saya rasa part-part tu yang menyebabkan lah. So kalau tengok komponen dia masih sama, dia guna spring, temper and ini adalah mass lah. So mass kat sini dalam bentuk initial. Okay, initial sebab semua tahu, so initial J adalah equal to ni kalau kita tengok omega adalah dia punya pecutan ataupun sini adalah laju. Okay, ni adalah displacement. Ini adalah theta cuma kalau sebelum ni kita guna X sebab dia linear, tapi sebab ini dalam bentuk rotational, sebab tu kita guna theta lah. Theta tu theta S. So ini untuk rotational, rotate. So kalau linear kita ada atas bawah kiri kanan, tapi untuk rotational just sama ada tu paling maksimum pun tu pi lah, tu pi ataupun 360 darjah. Okay, secara overall. Okay, ni maksudnya apa? Okay, dalam konteks rotational sistem, kalau tadi kita give the pressure linear lah, sama ada ke kiri ke kanan. Tu yang paling, kalau jenis yang sistem atas bawah ada juga. Cuma dalam buku ni ada, dia buat sistem tu dia tergantung, ada juga. So cuma saya tak sempat nak snap untuk kita share lah. Ada je, memang ada lah. Yang penting dia linear. Tapi untuk rotationnya dia berpusing. Dia berpusing maksudnya kita beri satu force ke atas, kita nak pintal spring tu so dia akan satu daya terhasil lah. Maksudnya ada dua elemen, iaitu kita ada top dengan kita punya angular displacement. Okay, kalau kau tengok sini, K ni adalah dia punya sama macam tadi, ni adalah coefficient spring dia sama. So ni parameter ni adalah parameter yang sama lah, parameter yang sama dalam translational K. So sama je jadual tadi. So sama je, cuma tadi XT sebab dia linear, tapi untuk kali ni kita dalam bentuk translational. So dalam radian lah, kalau kita punya SI unit adalah radian, kalau tadi dalam meter, ni dalam bentuk radian. Okay, sama juga pressure damper, sama je. So kalau kita give the force secara rotational so top yang terhasil tu D. So kalau tadi kita label dengan FV, force viscous, force dan viscous. So ni D, dia bentuk D lah. So ni adalah dia punya coefficient ataupun parameter, constant parameter yang selalunya dalam soalan dia telah beri untuk digunakan dalam dia punya ni. And then last adalah initial lah. Semua tahu initial. So untuk initial dia konsep sama je dengan MA lah. Cuma untuk initial ni dia dalam bentuk dia still dalam bentuk body. Cuma kalau apa yang you perasan, antara translational dengan rotational in term of coefficient dia sama saja. Sama, tak ada perubahan cuma term saja. K maintain, cuma D dengan J. Kalau tadi M, so ni J. Kat situ kalau tengok dia nampak. Untuk second law rotational. Okay, kalau sama je. Dia punya konsep untuk untuk top yang terhasil untuk top terhasil adalah kita just follow the second law Newton. Okay, Newton second law. Konsep sama lah.
Maksud dia dia kena apa yang berlaku, orang kata F previous equal to F after lah. Mesti sama. So apa yang berlaku sebelum mesti kita sebab apa? Tenaga tu tidak boleh dihapuskan. So, dia kena transfer lah ke mana-mana. Ini contoh. Contoh maknanya biasa kalau cardboard lagi. Tapi di cardboard tu tak ada, kita pakai hand wheel, kita pakai motor kan. Tapi benda tu ada lah. Sebenarnya ada kita pedal, kita punya kipas ni kan yang buatkan dia berputar. Okey, ni contoh. Okey, contoh yang kita boleh lihat. Potong dia muncul benda ni. Okey. Okey, kata ni the shaft has stiffness K. So K tu adalah dia punya nilai stiffness dia. Constant parameter. If the shaft is twist, so kita twist shaft ni. Kalau tengok sini, direction ni ke sana lah. Okey, dengan angle theta. So ada angle theta O ataupun theta output. So mungkin you boleh imagine, mungkin asal kat sini, sekarang kat sini lah. Okey, ni adalah theta I, sekarang ni theta O. So ada nilai theta lah. So the stock is T equal to K theta. So kat sini dia nampak lah. Kalau kat sini dia punya perubahan kan. System of relationship is variable. The full stock is TS equal to K theta I initial minus theta O. Okay, theta I minus theta O lah. Okay, ini dia punya equation torque pada kita punya shaft. Okay, the opposed torque by the pedal. Okay, kat sini kalau kita lihat, kita ada mesh dan kita punya pedal. Okay, pedal kita ni, you boleh bayangkan lah, selalunya pedal ni sebab pedal lah, dia berpusing, betul? Dia berpusing. Memang betul di tengah-tengah ni tak ada apa-apa material, betul lah. Di tengah tak ada apa-apa material, tapi secara orang kata secara kata saintifiknya, dia ada molekul udara. Dia ada molekul udara. Maksudnya apa? Still ada, bila ada molekul udara, pusingan tu dia bukan orang kata terus pusing. So ada juga dia punya yalah, kalau contoh dalam air, molekul air tu lebih berat. Tapi udara dia punya koefisien ni lebih, dia akan berbeza kat sini lah. Berbeza. Theta sama je macam yang tadi, cuma dia punya B, dia punya friction parameter coefficient tu dia akan berubah ikut jenis material yang ada. Tengok soalan lah. Tapi untuk contoh ni, buat kita just pedal macam tu saja. So dia berpusing ke udara, tapi still ada angin, ada molekul udara. So benda tu kalau kita lihat similar macam damper. Kerana dalam kita punya damper, bila kita pusing, benda ni tak terus orang kata smoothly, dia akan terus pusing. So ada daya melawan. Sebab tu kat sini you nampak ada nilai D. D ni adalah dia punya parameter, coefficient parameter yang menyebabkan kat sini impedance lah. Impedance adalah dia punya apa ni, kalau dalam bentuk circuit kita panggil galangan. Galangan ni antara dua part lah, sama ada di dalam real resistance ataupun dalam bentuk imaginary resistance. Maksudnya ada halangan. Maksudnya Z ni adalah dia punya halangan. Maksudnya apa yang menyebabkan kita punya sistem force tu dia terhalang untuk buat. So macam contoh V ikut IR, resistance actually control our current untuk lalu lah. Voltage sama macam force. So current ni dia jadi macam kalau aliran air tu lah. Macam untuk ni tak adalah dia punya part kan. Cuma apa yang dia boleh nampak konsep untuk
pedal ni, kita ni pedal ni, dia berpusing tu, kita boleh samakan dia punya sifat ataupun dia punya konsep tu similar macam damper lah. Sebab damper bila kita pusing dalam tu ada air. Dia cakap confirm ada air kan. So ada material. Tapi untuk ni dia punya nilai tu ada D. Tapi untuk ni dia label sebagai B. Tapi konsep adalah based on viscous damper lah, iaitu D theta over dt. Sebab tu dia buat B D theta. Maksudnya dia samakan dia punya karakteristik similar as a viscous damper. Okey. Itu yang bila kita pusing kita ada initial. Lawan kita ada dia punya ni lah. Okey. Okay, dan therefore the net torque to say the mass is kalau tengok sini torque ni adalah net equal to Ts minus Tp. So Ts adalah kita punya shaft. So kalau tengok shaft ni adalah kita punya shaft shaft ni dia tengok soalan. Untuk shaft you kena tengok soalan. Sebab untuk shaft ada dua jenis. Satu fleksibel, lagi satu dia kalau dalam bahasa Melayu pegun ataupun statik lah. Ataupun saya ingat satu term ada dah habis ni. Satu kata standard term yang digunakan lah untuk shaft. Dalam soalan biasa lah dia akan guna. Satu fleksibel. Bila sebut fleksibel maksud apa? Bila kita pusing shaft tu dia tak terus pusing. Sekejap dia orang pula apa term dia. Dia akan mention sebut kat sini. Yang buku ni tak sebut. Dalam jadual nanti boleh tengok. So tengok soalan. Pastinya kalau dalam saya punya slide lama ada animation lah. Contoh kita bincangkan lah. Sebab dia tengok soalan. So yang penting you kena aware lah. Tengok apa statement yang dia kata define dalam kita punya ni. Satu flexible, rigid. Kita kasi rigid. Ni saya baru perasan tak rigid shaft. Dia ada dua jenis type of shaft. Iaitu yang pertama, saya tak boleh padam lah, saya dah maintain kan. Yang pertama adalah fleksibel, yang kedua adalah rigid. Rigid ni maksudnya apa? Tegak. Dia tegak lah. Kalau fleksibel, dia still bila kita pusing, dia tak terus immediately pusing. Maksudnya apa? Kalau contoh saya pusing tangan saya, nampak? Ini dah pusing, tapi ini tak pusing lagi. Tapi bila sampai satu pangkat baru dia pusing. Itu maksud fleksibel. So konsep dia punya perangai ataupun dia punya karakteristik similar as spring. Sebab daripada sini kita ada shaft, kita ada mass, kita ada shaft, and last barulah kita jumpa viscous damper, viscous reaction ataupun kita punya pedal. Ada 4, tapi ni ada 4 tengok ada 4 lah, ada 4 benda. Tapi dalam contoh ni kita punya the third component adalah rigid shaft. So bila rigid shaft, kita punya assumption adalah force yang the total stock force yang ada dekat F2 ni atau F mass ni, dia terus totally distribute kepada kita punya friction atau viscous ni ataupun punya pedal. Totally dia transfer. Sebab rigid lah. Sebab dia rigid. Dia maksud dia tegak. Tapi kalau fleksibel, force yang kita apply ataupun torque yang kita apply kat sini, dia tak terus transfer directly kepada mass. So torque pada mass tu tidak terus. So ada force ataupun ada torque lain dia akan bertindak. So ini dah pusing tapi ini masih
Orang kata kosong lagi, tapi bila kita pusing lagi banyak, barulah dia pusing sikit. Tu masuk fleksibel lah. Sebab tu perangai dia sama macam spring lah. Spring kalau kita pusing macam tu juga. Okay. So ni kita fikir logik lah. So dalam part mechanical memang betul kita tak banyak sangat parameter yang kita mungkin sama ada apa ni, sama ada force ataupun torque ataupun kita punya XS ataupun displacement ataupun theta lah. Tapi yang dia punya ketika sebab dia sebut mechanical, kita ada banyak many type of mechanical. Kat situ yang agak you all kena aware lah. Tapi dalam soalan jadi untuk peringkat diploma setakat ni lah kita tak adalah bagi contoh yang agak advance. Tak ada, sebab diploma yang penting you faham konsep. So untuk contoh ni saya rasa cukup covered lah kot semua part. Yang penting satu you dah tahu. Yang pertama shaft ada dua jenis, flexible and rigid. Untuk flexible dia punya karakteristik same dia as a spring. Tapi untuk rigid dia tak ada, dia maksud dia terus transfer saja. So dalam equation kita boleh eliminate. Itu untuk shaft. Okay, untuk mass you just follow sajalah dalam jadual yang tadi kita tunjuk. Itu untuk mass kita ada JS squared. Macam untuk pedal pula perangai dia actually sebenarnya macam viscous damper lah. Itu you nampak ini kita ambil equation spring, yang ini untuk pedal pula kita ambil equation apa ni, viscous damper. Kat situ yang menyebabkan dia OL lah. Okay, so first bila kita rotate, first kita ada ni lah shaft, flexible shaft. Sebab ada flexible shaft ni dia berpintal dahulu, ada sampai satu peringkat XO barulah dia akan menyebabkan mass tu berpusing. Tapi ingat benda ni tak nampak. Selalu benda ni tak nampak, tapi ukuran tu ada, tapi mungkin dalam micro apa ni, mungkin mili ataupun micro meter lah, tu tak terlampau kecil. Tapi kena diambil kira sebab benda tu boleh apa ni mengubah atau kata dalam konteks kita punya sistem, dia boleh mengganggu lah kita punya perkiraan. Okay, so kat situ dah ada ni flexible shaft, ni adalah komponen nombor 1, ini adalah komponen nombor 4. Okay, nombor 4. So mass, okay, mass adalah komponen nombor 2 lah. Kalau tengok sini, ni adalah komponen nombor 2. Okay, kat situ. Okay, kat sini dia kata therefore the net torque to set the mass. Okay, kat sini mass ada dua, mass tu di tengah-tengah. Mass tu di tengah. So bila kita pusing di sebelah kiri ni kita ada item nombor 1 ini. Kalau tengok sini, okay, tengok sini, ni yang nombor 1 itu TS. Sebab tu dia labelkan TS spring. Manakala di belah kanan kita ada ini viscous damper lah. Ini macam spring lah, dia umpama ni macam spring sebab dia flexible shaft. Belah kanan pula kita ada pedal. Okay, pedal. Okay, pedal. So menyebabkan the net torque. The net torque maksud dia bila kita pusing, dia tak automatic benda ni pusing secara totally lah. So akan ada absorb antara TS. Ini akan first melawan juga. Ada mass gerak baru. Ingat benda ni tak nampak segi-segi mata. Segi maksud dia dari segi orang kata fizikal, kita pandang benda tu memang tak nampak lah. Kecuali sebab dia agak kecil, tapi dalam konteks pengiraan kita ambil kira. Sebab benda ni dah dikaji. Dapat macam mana dia tahu perangai spring tu equal tu macam ni, macam mana dia tahu pedal tu equal to viscous damper, ada mass tu equal to J S squared theta. So benda tu dah dibuat. Selalu kita akan pattern lah. Pattern by graph. From the graph kita dapat equation. Itu selalunya tu model yang dalam engineering, model tu kita gunakan lah. So kita just maksudnya kita rotate, kita ambil bacaan, dia dah pusing ke belum. So tagging memang tagging betul-betul lah. Maksudnya tagging ke ni XR. So berapa dia gerak tu, itu bau XO. So adalah alat yang digunakan untuk buat kira tu lah. Okay, jadi the net
tu TS yang sebelah sini yang kala TP. Okey, bila ni pusing, okay, dia dah start pintal. So bila ni bergerak, mesh tak bergerak, tapi di belah pedal dia takkan terus bergerak lah. Sebabnya rigid. Bila rigid, dia tahulah dia terus dia pegun, maksud dia automatic ni. Tapi ingat, ni pun ada dia punya impedance, macam saya lah, sebab dia angin dan kita dia punya karakteristik equal to damper. Sebab tu dia akan melawan dia akan berpusing. So mesh nak bergerak lah, tapi sebab benda ni miskin damper, sebab macam saya kata dah, tapi benda tak dapat based on mata tapi memang ada. So bila dah pusing, actually dalam kalau mata kalau kita ambil dalam microsecond bacaan, dia tak terus pusing, tapi selepas beberapa second barulah dia akan pusing. So ada sebab tu ada force, yang terhasil. Sebab tu kalau tengok sini dia buat minus tapi TR equal to ni adalah terhadap mass. So mass equal to seperti mana dalam kita punya persamaan lah. Okey, kat sini ini adalah kita punya flexible shaft, manakala ini adalah kita punya pedal. So bila kita masuk dalam persamaan, so ini daripada persamaan 1, ini daripada persamaan 4 equal to persamaan kedua. So dapatlah kita punya equation. Final equation. Actually bila you dah dapat ni, dah tak ada masalah untuk you convert dalam bentuk transfer function. So just factorize saja. Saya mudah sajalah. Okey. Tu yang you nampak. Kalau tengok sini konsep sama saja. Di mana untuk spring kita akan ada 2 parameter lah. Kita ada 2 parameter sebab dia meredam untuk perubahan tu. Cuma untuk kita punya mass dengan kita punya inertia dengan kita punya scale damper, kita just terus ambil titik ataupun bacaan ataupun dia punya displacement akhir. Itu saja. So kat situ yang you nampak lah untuk mechanical yang you boleh aware. Penuh ada slide kosong. Tak ada. Okay, so ni dia total out lah. The final output yang terdapat bila factorize saja. Yang penting yang you kena ingat untuk spring, kita punya xx equal to xi minus xo. Kalau untuk viscous damper and s, so kita terus gunakan xo. Itu sangat mudah lah, yang boleh nampak. Okay, ni equation ni banyak actually adalah beberapa contoh Cik boleh kita share. Sebab ni tadi tu contoh pertama, example 1 yang kita dah cuba buat lah part-part yang buat. Contoh dalam lab lah, dalam lab 1. Dalam lab 1 yang kita dah buat, di mana kita ada apa ni, okay, dalam lab 1 kalau masih ingat, kita ada equation apa ni, ada complete set combination antara electronic circle dengan mechanical. Di mana kalau dalam kita punya ni kalau tengok kita punya ni, okay, nampak kan? Ni the total up lah, the complete system for our motor. They are combined two element, iaitu kita ada electronic, kita ada mechanical dalam bentuk rotational. Kat situ you boleh, sebab tu dalam lab 1 yang persamaan ada J kat sini kan. Ni based on karakteristik yang kita dah buat,
kita guna R LS and 1 over CS dengan KXK satu lagi MVS dengan MS squared ataupun dalam ini dalamnya, tapi untuk rotational kita ada K still sama, D S, and the next kita ada J S squared. So inilah daripada dua part ni kita combine kan, dapatlah transfer function complete. Kita boleh hubungkan antara input kita VA. Actually VA adalah pada kita tengok sini, VA pada motor. Saya rasa biasanya VA adalah pada motor sini lah. Itu yang kita dah buat lah untuk lab. Ni contoh, ni nantilah kita bincang sebab yang melibatkan amplifier. Amplifier actually kita selalunya untuk kita punya final ataupun test, biasanya circuit ataupun sistem yang kita akan kita akan uji sama ada RLC circuit, tak kisahlah one loop ke, second loop ke, 1C ke, 2L ke, 1R ke, 3R ke, atau terpulang, ataupun in one kita akan gunakan tadi itulah sama ada spring, biscuit damper, and the last kita punya mass ataupun rotational lah. Sama ada kita guna kita guna spring K, cylinder, ataupun kita guna biscuit damper sama je, ataupun kita guna initial. Walaupun dalam slide ada je amplifier, tapi actually amplifier dia punya konsep yang saya rasa simple je. Amplifier dia punya amplify equal to VO divided by Vin. Itu simple lah. Tapi kalau potentiometer ada lah, kita dah tengok sebelum ni. Contoh lah, itu dia dah tunjuk detail. Tapi saya rasa itulah untuk peringkat you all sini dah advance. Sebab ni orang kata ni cascade system, maksudnya loop di dalam loop. Kita ada loop, di dalam loop ada loop, ada word. So kat situ you nampak sistem tu lebih besar. Okay, itu saja untuk hari ini, untuk kita punya kelas. So untuk next, kalau ada beberapa contoh lain kita boleh go through. Saya cuba carilah, sebab actually sebenarnya banyak je example yang kita boleh buat. Saya kata dia pelbagai, tapi untuk kita punya introduction for our session, saya kata itu memadai lah. Okay, ada soalan tak? Yes. Slide tadi tu share dalam outer. Slide outer. Kat outer saya dah upload lah. Saya dah upload ke 44. Di learning material, yang saya belum upload lab 2 punya lab sheet tu saja. Saya nampak ni. Okay, dekat learning material notes. Dekat notes, dalam folder notes tu ada saya dah masuk, saya baru masuk part A saja. Sorry. Betul, part A. Part A saja. Okay, part B, part C dulu lagi. Ini actually kita dah sampai part B lah. Part B. Dah discuss ni part B. Untuk part C next week production. Itu lebih pada block diagram. Block diagram actually dia visual concept. Saya rasa
you all lebih suka kot compare dengan matematik ni sebab dia banyak. Tapi itulah untuk saya rasa untuk electronic circuit, electronic system, mechanical system sama ada rotational atau rotational, yang first yang you kena pegang dan ingat untuk electronic circuit kita ada R, LS dengan 1/CS. Untuk rotational ataupun untuk rotational pada mechanical system kita ada K, FVS, untuk kita ada MS square ataupun kita ada K macam metin, cuma kita ada B ataupun D, DS, and the next kita ada JS square. Saya rasa tu saja yang term yang selalunya you kena ingat lah. Tapi untuk soalan, kalau you perasan tadi, kita tadi dah tengok mass, kita ada pedal. So pedal perangai macam damper dan shaft. Shaft kalau flexible shaft, kita similar dia punya karakteristik seperti mana spring. Tapi untuk rigid shaft kita tak ada equation lah sebab dia terus transfer direct daripada mass pergi pada pedal. Itu konsep yang actually ni pun dah banyak juga sebenarnya ikut dalam 3 equation lah. Cuma untuk mechanical saya rasa yang akan jadi confuse sebab dia sebenarnya banyak soalan yang you dah buat, you dah try, you nampaklah konsep bagaimana dia translate ataupun dia transform daripada mechanical ataupun hardware equipment macam elektronik ke apa kepada equation. Tapi yang basic tak lari daripada 6 dia tu lah. 6 sama ada R, L, C ataupun spring, precision damper ataupun mass. Tak lari. Memang 6 benda je. Tak lari. Memang apa-apa model macam contoh mechanical apa-apa model dia akan back to the sama dia akan equally dengan sama ada spring, precision damper ataupun mass. Tu kebiasaan macam tu saja. So tak ada lari daripada, tak adalah bukan tiba ada formula lain ke, tak ada. Sekadar tu saja. Itu yang paling basic lah yang all kena awal. Okay, satu dah ni. Okay, ikut. Nanti slide saya upload mungkin macam saya kata, actually last week saya 1 hari saja di office, hari Khamis. Itu pun hari Khamis masuk jumpa kawan yang positif. Tapi sebelum saya datang office saya dah swab lah. Tiba-tiba waktu saya boleh datang. Memang saya terkejar sikit lah. Sebab emergency, lepas tu ada urusan kat PIJ pula. So memang tak sempat sangat lah. Okay, itu saja rasanya tu. Nanti apa-apa mungkin sebab kita ada 3 minggu. Sebab saya rasa untuk reduction block diagram konsep dia bagi saya tak sesuka untuk you nak cari block diagram untuk mechanical. Saya rasa untuk circuit, untuk circuit you nak come out dengan you punya equation, bagi saya insyaAllah saya anggapan tak ada masalah. Betul sebab you just KCL dengan KVL. So saya rasa sepatutnya tak ada masalah lah. Untuk mechanical je, untuk you buat body diagram tu yang mungkin ada technical ataupun konsep yang masih develop. Tapi untuk block diagram dia lebih, dia sifat dia visual saja, tak sesuka. Orang kata seperti mana dalam kita buat kita buat hari ni lah dengan last week. Okay, so hopefully saya mengharapkan itulah untuk electronic circuit. Sebab untuk final ataupun test, kebiasaannya tu wajib tanya. Sebab dia banyak pelbagaian output over input tu banyak. Tapi untuk mechanical dia punya mungkin yang tricky budak nak pelajar mungkin suka dapat adalah dia punya equation bila kita buat free body diagram. Itu sajalah. Sebab untuk circuit dia dah ada KVL, KCL, so sepatutnya tak perlu silap lah. Orang kata lampau minor lah, minimum lah untuk belajar silap kat situ. Tapi kalau you silap tu saya tak cakap apa lah, bagi dia belajar. Okay, itu saja. Mohon maaf atas ni. Nanti apa-apa kita review balik lah untuk ni sebelum mungkin lah next week kita mungkin go through some of several equation dalam mechanical lah, khususnya mechanical.
Sebab untuk elektronik saya rasa mungkin grammar rule, saya tak pastilah. Saya rasa you all yang ada masalah grammar rule. Grammar rule tu basic sangat sebenarnya. Simple. Apa-apa nanti kita tengok balik lah. Bila contoh ni baru sedap lah nak cerita. Okay, terima kasih. Kita tangguh dengan kepada Majas Soalan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Terima kasih, sir. Thank you, sir. Terima kasih, sir. Thank you, sir. Thank you, Assalamualaikum. sir. Sorry, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.